Sebab itu semalam saya terkejut bila kamu katakan ada seorang lagi penghuni di rumah ini. Apakah kamu benar-benar melihatnya? Benar puan, sungguh demi Allah puan, kami nampak puan wajah seorang laki-laki yang agak taklah muda sangat, taklah tua sangat, hingga kami tersasul mengatakan sekejap pakcik, sekejap abang. Sesungguhnya itulah hantu raya. Dia menyerupai seperti wajah arwah suami saya dahulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua? Ya, saya mengucapkan selamat berpuasa. Ya, mudah-mudahan anda sentiasa sihat walafiat, panjang umur dan murah rezeki. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang sudi like, subscribe dan share cerita-cerita seram dalam kisah seramku ini. Ya, kali ini kita akan menceritakan satu kisah seram yang dikirim oleh rakan subscriber kita bernama Hamid. Ya, singkatannya Hamid saja. Yang mana katanya kisah ini berlaku pada tahun 2015 yang lalu. Kisahnya katanya cukup menyeramkan. Ya, apakah kisahnya itu? Kita saksikan selepas ini. Kisah ini seperti mana yang saya sebutkan tadi, berlaku tahun 2015 yang lalu. Mengisahkan bahawa Cik Hamid dengan rakannya bernama Tamrin. Mereka ini adalah dua rakan yang sebaya umurnya, kerana mereka pun satu kelas sekolah, classmate lah ya, dan sama-sama dalam keadaan mencari kerja. Kerana ketika itu mereka masih jadi orang yang penganggur, tak ada kerja. Walaupun bermacam-macam ya, mereka telah memohon kerja dan pernah juga temudugas sana, temudugas sini, tapi tak ada satu pun yang menyangkut di antara mereka berdua ni, iaitu Cik Hamid dan Cik Tamrin ini. Tak ada yang menyangkut. Mau tidak mahu, maka mereka pun membelek-belek surat kabar. Mereka ternampak ada satu kerja kosong, tapi kerja kosong ni kerja kilang. Maka mereka pun berpaling sesama sendiri, berbincang. Kata mereka, kilang pun kilang lah, zaman sekarang ni tak boleh pergi kerja. Asal dapat kerja, okey. Daripada menganggur, minta dengan mak dan ayah duit, lebih baik kerja, kata mereka. Bagus otak mereka, ya. Maka pendek cerita, mereka pun dapatlah kerja itu, iaitu kerja kilang di sebuah kilang di negeri Sabah ini. Maka katanya ada satu masalah lagi. 2 minggu sebelum mereka masuk kerja itu, mereka mencari rumah tempat tinggal. Kenapa? Kerana kerja kilang, tempat mereka kerja itu jauh daripada rumah mereka, yang mana mereka terpaksa tinggal berdekatan dengan kilang supaya senang, ya, senang pergi dan senang balik lah. Sebab mereka ni di luar daerah, ya, jauh. Maka 2 minggu sebelum mereka masuk kerja, mereka telah mencari sekitar tempat tu, ya, sekitar tempat kilang itu, mana tahu ada rumah-rumah kosong untuk disewa, ya. Mereka pusing sana, pusing sini, tanya sana, tanya sini, tak ada rumah kosong, tak ada rumah sewa. Kira mereka buntu, mereka suhati. Namun tinggal ada satu tempat lagi yang mereka belum masuk, tapi tempat tu agak terpencil sikitlah dari rumah-rumah orang, ya. Tempat tu agak terpencil sikit daripada rumah orang-orang ramai lah. Bahkan rumah itu ala-ala banglo. Mereka telah melihat, ya, di hujung kampung itu ada satu rumah kosong ala banglo, seperti banglo lah. Sebab tertulis di pintu rumah itu untuk disewa. Rumah untuk disewa.
hubungi sekian-sekian. Maka mereka pun pergilah ke ujung kampung, yang mana banglo itu satu-satunya yang banglo, tidak ada jiran-jiran yang dekat. Adapun lebih kurang 4 km baru ada satu rumah lagi, jauh lah, tapi cantik banglo tu. Maka mereka pun jalan ke banglo tu, mendekati banglo tu, sampai di depan banglo. Tengah mereka mencari-cari nomor telefon, tiba-tiba datang seorang laki-laki. Kata laki-laki itu, apakah kamu ini ingin mencari rumah sewa? Maka kata si Tamrin, iya, kami berdua, ini sahabat saya Hamid, kami berdua ingin cari rumah sewa. Maka kata laki-laki itu, saya ini adalah penjaga rumah ini. Saya penjaga rumah ini, jadi kalau kamu nak sewa rumah, tidak payah hubungi tuan rumah yang di dalam telefon tu, hubungi saya, sebab saya penjaga rumah ini. Oh, kata Cik Hamid, kalau begitu alhamdulillah, terima kasih, memudahkan kami. Taklah payah-payah kami call tuan rumah kan? Ya, tak ya juga, kata Tamrin. Okey bang, kata Tamrin dan kata Hamid, perkenalkan diri, abang siapa? Bukankah saya katakan tadi saya penjaga rumah ini? Hamid dan Tamrin berpandangan. Dalam hati mereka berdua, garang juga penjaga rumah ini. Iya bang, kami setuju bang. Okey, bolehkah kami tanya dengan abang berapa sewa sebulan? Maka kata abang tu, sewanya tak mahal juga. Kalau kamu mampu bayar, saya bagi kamu RM500 sebulan. Apa? RM500 sebulan. Sekejap ya, cik, sekejap, saya nak bincang dengan kawan saya. Maka Hamid dan Tamrin pun bincang. Dia kata rumah sewa ni RM500 sebulan, macam mana? Kata Tamrin, apa lagi kita ambil, inilah peluang kita, kita tak jumpa rumah. Sampai bila kita nak cari rumah? Lagipun RM500 sebulan tu taklah mahal sangat kalau kita berkongsi. Nanti kalau gaji kau 250, aku 250, genap 500. Maka kata Hamid, otak kamu Tamrin memang otak bergeligah. Okey, kami setuju. Maka mereka jumpa abang tu, kami setuju abang. Maaf, bukan abang, pakcik. Kami setuju pakcik. Pakcik, kami setuju. Kata Tamrin, sekejap kau panggil pakcik, sekejap kau panggil abang. Kenapa? Tak tahu lah Tamrin, saya tengok mukanya ni macam pakcik-pakcik, macam abang-abang juga. Tak kisahlah pakcik ke abang ke, yang penting kita menghormatinya, kata Hamid. Yang pakcik ni pun memukul-mukul pagar rumah tu dengan kayunya. Ya, dia ada seperti kayu. Dia penjaga rumah ni macam guard, ada kayunya. Pukul-pukul macam tak tahu kenapa. Tiba-tiba dia kata, okey, saya setuju. Bila kamu mahu tinggal? Maka kata Tamrin, boleh tak kalau kami tinggal besok? Sebab sekarang sudah petang, kami mau pulang dulu. Besok kami datang balik membawa barang-barang kami. Maka kata penjaga rumah itu, boleh. Kamu hendaklah datang besok pagi. Saya tunggu di sini. Boleh. Maka baliklah mereka berdua. Pendek cerita, mereka telah kumpul barang-barang semua, dan besok pagi-paginya mereka telah pergi ke rumah itu dan memberi salam. Assalamualaikum. Pagar berkunci. Rumah itu separuh banglo. Assalamualaikum. Tak ada bunyi. Kata, macam mana? Janji pagi. Kata Hamid, mungkin abang tu masih tidur barangkali. Kita pun datang awal sangat, pukul 8 pagi. Kan? Ya, tak juga. Tapi macam mana kalau kita telefon nombor yang tertera di sini? Kata Tamrin, jangan call. Kan janji penjaga rumah jangan call, sebab semua urusan diserahkan padanya. Jadi macam mana ni? Tunggulah, mungkin sekejap lagi dia turun tu. Betul. Tak lama kemudian keluar seorang laki-laki, ya, di rumah tu. Kamu dah sampai? Okey, masuklah. Macam mana kayak masuk? Bang, pintu berkunci. Oh, maka dia pun buka pintu dan mereka masuk. Mari ikut saya nak tunjukkan bilik kamu. Maka mereka pun masuk. Rumah tu dalam memang cantik, tapi cantik-cantik pun banyak kawasan-kawasan yang bertutup dengan kain putih, dibungkuslah. Mungkin kalau rumah-rumah lama biasa macam itu kan,
rumah-rumah lama yang orang pindah memang berbungkus kan. Jadi ruang tamu itu ada cushion, tapi cushion itu berbungkus dengan kain putih. Ada perabot dibungkus dengan putih. Barang-barang semualah berbungkus di ruang tamu itu berbungkus dengan kain putih. Maka kata penjaga rumah, jangan pandang-pandang, ikut saya. Kamu tinggal di sini, itu ruang tamu milik saya, bukan tempat tinggal kamu. Ya pakcik, ya pakcik. Maka mereka pun naik. Ya, di tingkat 1 tu ada bilik. Inilah bilik yang saya katakan kamu sewa RM500 sebulan. Maka kata Hamid, boleh kami lihat di dalamnya pakcik? Boleh. Mereka pun lihat, okey, besar juga. Okey pakcik, kata Hamid, kami setuju. Abang, apa cik, kata Hamid. Tersasul saya. Hamid serba salah, nak panggil pakcik, nak panggil abang. Maka kata penjaga tu, kamu panggil saya penjaga, cukup. Jangan panggil pakcik, jangan panggil abang. Penjaga rumah. Okey penjaga rumah, kami setuju. Okey, kalau begitu kamu tinggallah sini, ya. Pada malam harinya, mereka terdengar dari seberang dekat pantai itu seperti ada suara. Suara itu perlahan-lahan. Mereka dengar seperti suara perempuan. Pertama seperti menangis. Mereka dengar lagi seperti suara mengilai. Kata Tamrin, seram juga aku. Suara apa tu, Mit? Tak tahu lah, Rin, suara apa? Coba kau dengar betul-betul. Ya Rin, aku dengar lah. Macam suara perempuan ketawa pun ada. Mengilai, seram. Tak apalah, nanti kita tanya dengan penjaga tu lah, itu suara siapa. Maka mereka pun turun ke bawah malam itu, ke ruang tamu. Di ruang tamu itu ada satu kursi saja, ya. Ada satu kursi yang tidak ditutup, maknanya tidak dibungkus dengan kain. Kebetulan pula penjaga itu ada situ. Bapak penjaga, kata Hamid, kalau panggil saya, jangan terus begitu. Pandang dari depan, jangan dari belakang. Saya tidak mau ada orang dari belakang. Okey, penjaga rumah. Betul juga, tadi mereka dari belakang. Ya, mereka pusing ke depan. Begini, kami nak tanya penjaga rumah. Apa dia? Baru saja tadi kami dengar ada seperti bunyi mengilai-ngilai yang menyeramkan. Kami dengar tadi dari atas. Bila kami buka tingkap, makin jelas suaranya. Kata penjaga rumah, abaikan itu semua. Abaikan itu semua. Mereka itu akan melihat. Kalau ada orang baru di sini, maka mereka akan melihat dan mereka akan ingin tahu siapakah orang baru itu. Abaikan mereka. Kalau mereka apa-apakan Anda, bagi tahu saya penjaga rumah ini. Jangan takut. Baik penjaga rumah. Maka mereka pun undur, ya, dan naik ke atas. Malam itu mereka tidur nyenyak. Hari pertama. Hari kedua, tiba-tiba mereka terdengar bunyi seperti ada orang mengetuk, ya, pintu daripada ruang tamu. Jadi mereka tak hiraukanlah, sebab mereka mengharapkan penjaga rumah pasti buka. Mereka kan di atas, penjaga rumah kan di bawah. Tapi ketukan itu seperti tak berhenti-henti. Seperti penjaga rumah tak tahu ada orang datang. Mereka pun pelik. Kenapa pintu tak dibuka? Berkali-kali diketuk. Rin, kata Hamid, bagus kita turun ke bawah kan? Mungkin penjaga rumah tidur ni. Iya, tak payah juga. Jadi kita bukakan pintu. Iyalah. Maka mereka pun berdua bukakan pintu. Bila mereka bukakan pintu, tiba-tiba masuk seorang wanita. Terkejut mereka. Seorang wanita. Ya, cik nak jumpa siapa? Kata Hamid, memberanikan diri. Wanita itu dengan matanya memandang kanan, memandang kiri, tak bercakap. Sekali lagi Hamid berkata, cik, datang kemari ingin jumpa siapa? Pandang kanan, pandang kiri. Kemudian tiba-tiba dia bercakap, apakah kamu berdua saja yang tinggal di sini?
Maka kata Tamrin, tidak, kami tidak berdua, kami bertiga. Siapa yang satu lagi? Penjaga rumah. Oh, kata perempuan itu, penjaga rumah. Iya. Tapi mereka heranlah dengan perempuan ini, macam pelik lah. Tiba-tiba saja di ruang sudut rumah yang lain, kan rumah itu banyak sudut, yang tertutup dengan kain putih itu adalah kursi ataupun cushion, tempat seperti ruang tamu, ada tempat duduk. Maka perempuan itu tiba-tiba buka cushion tu, ya, buka cushion dan dia pun duduk. Kemudian berkata, kamu berdua, kenapa berdiri di sana? Mari duduk dengan saya. Tamrin dengan Hamid pun berpandangan, siapa mereka ni? Tak tahulah. Maka kata Hamid, Rin, kau tak nampak kah? Nampak apa? Aku nampak cuma seorang perempuan. Aku nampak 3 lah. 3? Kata Tamrin, aku nampak seorang. Kenapa kau nampak 3? Biar betul ni. Hamid pun menggosok-gosok matanya. 3 lah Tamrin. Tak apalah, jangan bising. Baik, kita duduk sana. Maka Epan duduk. Kemudian perempuan tadi bertanya, berapa siwa kamu? Puan, kata Hamid, memberanikan diri. Boleh tak kami tahu puan ni siapa? Sebab kami rasa curiga lah dengan puan ni. Boleh tak puan ceritakan? Tak perlu. Saya mau tanya, berapa siwa kamu yang dikenakan? 500 saja puan. 500? Kamu cuma siwa berapa bilik? 1 puan. Bilik mana? Di atas puan. Bagus. Okey. Tak apa, itu saja, saya nak balik. Maka tiba-tiba perempuan itu pun balik tanpa menutup semula kursi yang dibuka. Balik, dan bila balik datanglah Hamid cepat-cepat. Kata Tamrin, kenapa tak tutup pintu? Sabar, kata Hamid. Sebab Hamid ni nampak ada 2 orang lagi yang ikut di belakang perempuan tu. Setelah itu baru dia tutup pintu. Kemudian dalam keadaan muka yang pucat, Hamid dengan Tamrin pun naik ke atas. Tamrin, kata Hamid, engkau perasan tak? Perasan apa? Kau dengar tak? Dengar apa? Tu macam ada bunyi air mengalir tu, dari tadi saya dengar. Saya tak dengar. Kenapa lah telinga awak ni, Tamrin, peka sangat. Saya dengar bunyi air mengalir tu. Tak tahulah, Mid, kau ni menakutkan aku lah. Betul lah Tamrin, aku nampak tadi 3 orang Tamrin. Aku nampak seorang lah Mid. Aku nampak seorang Mid. 3 kata Tamrin. Biar benar Mid, kau nampak apa tadi? Kata Hamid, Tamrin, sebenarnya saya ni memang daripada kecil saya boleh nampak alam-alam gaib ni. Tiba-tiba kadang-kadang nampak, kadang-kadang tidak. Tapi malam ni saya nampak lah Tamrin, mereka datang bertiga. Iya ke? Iya Tamrin. 1 perempuan yang agak berumur, dan 2 lagi tu saya nampak wajahnya macam menakutkan lah Tamrin. Rambutnya panjang, baju putih, kemudian rambutnya kusut, masai tak terurus, matanya merah. Tapi yang 1 ibu tu okey saja. Misteri apa ni Hamid, kata Tamrin. Tak apalah Tamrin, malam ini kita tidur, nanti besok kita jumpa dengan penjaga rumah. Iyalah, kata Tamrin. Kenapa penjaga rumah tak ada? Sepatutnya tadi dia ada. Tak tahulah Mid, tak apalah, malam ini kita tidur, nanti besok kita jumpa penjaga rumah. Ya, pagi-pagi besok mereka jumpa penjaga rumah. Seperti biasa penjaga rumah itu menghadap ke pintu, membelakangkan mereka. Mereka turun dari tangga atas, penjaga rumah menghadap ke pintu, membelakang. Mereka tak boleh serga dari belakang ataupun cakap dari belakang, kena pusing ke depan. Memang itu dia punya
tabiat penjaga rumah ni, tak mau dia belakang. Tapi memang betul juga lah kan, mana kita boleh cakap dia belakang. Maka dia pun dari depan pusing. Kata Hamid, Assalamualaikum. Kata Tamrin, kenapa kau beri salam? Bukankah dari dulu kita datang dia tak jawab salam? Ya tak ada juga kan. Kata Hamid, selamat pagi penjaga rumah. Penjaga rumah termenung, pandang ke dinding. Kata penjaga rumah, dia tak jawab selamat pagi itu. Katanya, apakah semalam ada orang datang? Kata Hamid, benar penjaga rumah. Semalam kami cari penjaga rumah, tapi penjaga rumah tidak ada. Jadi kami cuma berdepan dengan orang itu. Kenapa kamu bukakan pintu? Sebab kami tak tahanlah penjaga rumah. Dia ketuk, balik-balik diketuk. Jadi kami rasa tak sedap lah. Kami buka lah. Buka sejak dia tak apa pun, terus masuk ke dalam dan bertanya, apakah kamu berdua tinggal di sini? Kami kata tidak, bertiga. Siapa satu lagi? Kami kata penjaga rumah lah. Lantas dia pergi ke ruang tamu, tempat yang ada kursi bertutup dengan kain. Dia buka, dia duduk, dia panggil kami. Itu saja. Maka ketawalah penjaga rumah. Dia kata, yang kamu jumpa itu adalah syaitan-syaitan. Mereka ingin merampas rumah ini. Mereka kata mereka punya, sedangkan akulah penjaga rumah ini, bukan mereka. Aku penjaganya. Oh, maafkan kami penjaga rumah, maafkan kami penjaga rumah. Kami tak tahu. Kami minta maaf sebab kami terbuka pintu. Lain kali kalau ada orang ketuk pintu jangan buka. Biar saya yang buka. Faham? Faham penjaga rumah? Minta maaf. Kami naik atas dulu. Mereka pun naik. Malamnya sekali lagi rumah itu diketuk. Seperti sudah ketukan itu tak berhenti. Yang peliknya setiap malam penjaga rumah tak ada. Jadi mereka pun serba salah. Nak buka nanti dimarah oleh penjaga rumah. Kalau dibuka pula, tak dibuka pula, ketukan tu tak berhenti-henti, mereka suka nak tidur. Jadi dalam keadaan mereka begini, dalam keadaan mereka dilema, tiba-tiba memberi salam pula yang mengetuk tu. Assalamualaikum. Kata Cik Hamid, ini memberi salam, kita kena buka ni, kena jawab salam. Mungkin ada hal penting. Waalaikumsalam. Boleh kami masuk, tolong buka pintu. Kami dah ketuk dari tadi, bukalah. Sekejap. Maka Hamid pun buka terus masuk. Tiba-tiba benar, ibu ataupun puan yang semalam tu. Cepat-cepat dia duduk di kursi. Mari kamu berdua duduk sini. Kursi yang semalam tu, yang ditutup dengan kain putih. Ada apa puan? Begini, benarkah kamu tinggal berdua di sini? Tidak puan, kami tinggal bertiga. Ya, kami tinggal bertiga dengan satu penjaga rumah. Tapi minta maaf puan, penjaga rumah ada pesan pada kami tidak membenarkan puan datang ke sini selagi tidak ada izinnya. Jadi kami kira bersalah semalam dan malam ni pun kami kira bersalah. Apa? Kata puan itu. Dia mengaku penjaga rumah. Ya puan. Aku yang penjaga rumah di sini, bukan dia. Kamu tahu tak? Maaf puan, kami tak tahu. Kami cuma menyewa di sini. Kamu jangan ikut-ikut dia. Kamu tahu siapa dia? Kami tahu dia penjaga rumah puan. Tidak. Dia bukan penjaga rumah. Dia adalah syaitan yang menunggu di rumah ni. Syaitan? Kata Tamrin. Semalam dia katakan, minta maaf puan, minta maaf. Puan yang syaitan. Pandai pula syaitan itu mengatakan aku syaitan, sedangkan dia lang syaitan. Ini kamu tahu rumah aku. Ini rumah aku pemiliknya. Kamu nampak tak? Di luar itu ada nombor telefon, rumah disewa, nombor telefon tu saya punya. Saya heran kenapa kamu masuk ke rumah ini tidak telefon saya terlebih dahulu. Tapi bila saya datang melawat ke sini, saya nampak ada lampu bercahaya di atas. Sebab itu saya datang. Dan saya tanya kamu, siapakah yang tinggal sini? Kamu kata 3 orang. Mana yang satu lagi? Sesungguhnya yang satu itu, kata puan itu bercerita. Sesungguhnya yang satu itu, itulah yang syaitan. Selama ini kamu tertipu. Dia bukan penjaga rumah ini, tapi dia adalah makhluk halus yang mengganggu rumah ini. Kemudian datanglah 2 orang laki-laki dari belakang, dari masuk ke rumah itu. Benar,
saudaraku, kami anaknya. Rumah ini adalah rumah kami, dan ayah kami telah meninggal dunia di rumah ini, dibunuh oleh orang. Sebab itu kami tidak mau tinggal di rumah ini, sebab akan menimbulkan kenangan-kenangan lama, menyebabkan kami sedih. Maka kami tinggalkan rumah ini. Dan jadi Tamrin menyampuk, maaf puan, maaf tuan, jadi penjaga rumah itu siapa? Bukankah tadi ibu saya telah berkata penjaga rumah itu adalah makhluk halus, jelmaan makhluk halus. Makhluk halus itulah selama ini yang mengganggu kami, ya. Kerana makhluk halus itu, anaknya melanjutkan cerita, adalah hantu raya yang mengganggu ayah kami hingga ayah kami meninggal dunia. Karena ayah kami telah membela hantu raya, meremang bulu rumah Tamrin dan Hamid. Benarkah ni puan? Benar, kata puan. Sebab itu semalam saya terkejut bila kamu katakan ada seorang lagi penghuni di rumah ini. Apakah kamu benar-benar melihatnya? Benar puan, sungguh demi Allah puan, kami nampak puan wajah seorang laki-laki yang agak taklah muda sangat, taklah tua sangat, hingga kami tersasul mengatakan sekejap pakcik, sekejap abang. Sesungguhnya itulah hantu raya. Dia menyerupai seperti wajah arwah suami saya dahulu. Kerana kesalahan suami saya mengamalkan ilmu hitam hingga menyebabkan dia meninggal kerana gara-gara ilmu hitam itu. Tapi kami sekeluarga sedih. Kami sedih dan kami tinggalkan rumah ini. Kami tak mau tinggal di rumah ini kerana menimbulkan nostalgia, kenangan lama. Kamu nampak itu, begitulah persis wajah arwah suami saya. Coba kamu lihat gambar ini. Maka puan itu pun memperlihatkan gambar. Iya puan, inilah yang kami nampak semalam. Itulah, dalam gambar ini suami saya. Tapi yang kamu jumpa semalam itu adalah hantu raya, bukan suami saya. Kenapa malam ini dia tak datang? Karena kami membawa, ya, Ustadz yang saya maksudkan itu adalah anak saya sendiri. 2 orang laki-laki anak saya. Ya, sebab itu malam ini tidak datang. Hamid menyampuk, puan, kata Hamid. Saya nak bertanya lagi, puan, minta maaf puan, semalam puan datang sebenarnya bukan puan seorang, ada 2 orang lagi yang ikut dengan puan. Saya nampak jelas puan, 2 orang itu, tetapi mukanya menyeramkan, rambutnya panjang, matanya merah. Apakah itu siapa puan? Kata Hamid dalam keadaan menggigil ketakutan. Saya ada agak, kata puan. Yang 2 orang itu adalah syaitan-syaitan juga, pembantu hantu raya itu. Dia sebenarnya mengikuti saya. Saya tahu dia mengikuti saya. Dia ingin menangkap ataupun menghancurkan saya, tapi tak boleh. Sebab badan saya telah didinding, dipagar dengan doa-doa daripada suci Al-Quran. Mereka tak dapat menghampiri saya. Tapi malam ni saya bawa anak saya, maka mereka tidak akan datang untuk mengganggu saya lagi. Oh, kata Tamrin, baru saya faham. Jadi puan, bagaimana puan? Kami ini mengharap sangat untuk tinggal di rumah ni. Boleh tak puan izinkan? Kata puan itu, tak apalah, kamu tinggallah di rumah ini. Anggaplah seperti rumah kamu dan tak perlu bayar sesen pun. Lagipun bagaimana kamu bayar dengan hantu raya duit itu? Ya tak ya juga. Maka tinggallah di sini, ya. Cuma saya pesan pertama sekali, jagalah rumah ini baik-baik, bersihkan, kemaskan, anggaplah seperti rumah sendiri. Dan kalau boleh, kamu berdua jangan tinggalkan solat dan rajinlah baca Quran. Dalam keadaan puan tu berkata begitu, terdengar bunyi macam-macam bunyi, bunyi jatuhlah, bunyi itu, bunyi ini, kerana hantu raya itu ada dalam rumah tu. Tapi dia tak dapat mewujudkan dirinya kerana takut dengan anak puan itu yang ustaz, 2 orang tu ustaz, ya. Macam-macam dia dengar bunyi itu, bunyi ini. Jangan takut, kata puan, anak saya telah pagar rumah ini, ya. Anak saya dah pagar. Dulu kami lama tinggalkan rumah ini, sebab itu dia datang kembali. Sekarang kami akan pagar rumah ini kerana sudah ada penghuninya. Manusia, betul-betul manusia, bukan hantu, bukan syaitan, ya. Jangan takut, tinggallah di sini. Maka para penonton sekalian, itulah cerita yang telah dikongsikan oleh rakan subscriber kita bernama Hamid.
Moga-moga cerita ini dapat menghiburkan kalian, dapat memberi iktibar, ya, iktibar dan keinsapan kepada kita semua, termasuk saya. Sekiranya para penonton ada nak komen ke, nak share ke pengalaman masing-masing berada di rumah seram apapun lah, ceritakanlah di ruang komen yang ada di bawah, ya. Sekian, terima kasih. Bertemu lagi dalam kisah yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.